my friends at the table doing shots, tripping fast, and then we talk slow. Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. A few moments later. Pertama kertas, logam plastik dan kaca. Apa-apa asingkan. Ini plastik buatkan plastik. Alah leceh lah. Haa leceh lah. Buat. Masa kau dah buat kan? Kata ini. Kau dah buat kah? Ini kaca, korang buat kaca. Macam mana nak baju korang ni? Buatkan buat. Asingkan ni ya. Haa. Lepas ni, sampah macam tadi tu, lain kali buang datuk sampah tu. Kita dah sediakan datuk sampah. Sampah apa kita semula lain kali buang. Yang boleh rata. Faham tak? Faham. Haa. Sorry, I didn't need to go down to New Zealand. I'm gonna rock it to the top. This is my life.